pergolakan politik di Perak menimbulkan persoalan siapa bakal menjadi menteri besar baru dan bagaimana rupa bentuk kerajaan negeri selepas ini. Dan ini pastinya akan menjurus kepada ketidaktentuan Kerajaan Perikatan Nasional yang sudah pun berdepan beberapa cabaran pada peringkat persekutuan. Dan kita nak terus dapatkan pandangan Profesor Dr. Ahmad Mataram Muhammad, penganalisis politik UUM. Dan kita teruskan perbincangan, Prof. Kita lihat tiga wakil Pakatan Harapan telah pun menghadap Sultan Perak tadi dengan juga kata-kata MB, ada nama-nama yang telah pun dikemukakan setakat ini dengan Datuk Sarani, antaranya dengan 15 adun telah pun menandatangani ataupun mengemukakan SD bagi beliau. Ini mungkin beri bayangan terhadap gabungan ataupun MB baru. Apa pandangan Prof? Bagi saya masih terlalu awal untuk kita nak menyatakan bahawa akan adanya pembentukan kerajaan yang baru. Ya, kerana kita lihat senario di Perak pada ketika ini masih agak tidak menentu. Maknanya belum ada suatu kata putus dari segi apakah gabungan yang akan membentuk kerajaan nanti. Ya, kerana walaupun kita lihat bekas Menteri Besar ataupun sekarang ini beliau masih lagi memangku, tapi kita melihat. Ya, Prof, teruskan. Tapi kita masih melihat bahawa PAS telah pun membuat kenyataan rasmi dengan menyatakan bahawa mereka tidak akan terlibat dalam pembentukan kerajaan yang baru. Jadi ini secara langsung menyebabkan jika sekiranya dengan jumlah kerusi yang ada pada UMNO, mereka masih tidak boleh membentuk kerajaan tanpa penglibatan daripada PAS ataupun daripada Bersatu sendiri. Jadi ini yang akan bagi saya sesuatu perkara yang belum ada kepastian. Dan sebab itulah apabila wakil-wakil daripada gabungan parti yang mempunyai perwakilan dalam Dewan Pendidikan Negeri menghadap Yang Mulia Tuanku Sultan, maka sudah tentulah Tuanku Sultan ingin mendapat gambaran sejauh mana sokongan yang akan diberikan oleh setiap gabungan parti-parti yang ada di negeri Perak. Jadi sehingga Tuanku sendiri mendapat suatu gambaran yang jelas apakah bentuk gabungan yang ada, maka bolehlah kita akan membuat suatu tekaan ataupun ramalan bahawa akan ada suatu pembentukan kerajaan yang baru. Namun bagi saya pada ketika ini belum nampak yang jelas apakah bentuk pakatan apabila terutamanya yang akan membentuk kerajaan apabila PAS telah pun mengeluarkan kenyataan rasmi, dan kita juga belum ada suatu kenyataan rasmi juga daripada Bersatu sendiri. Jadi sebab itu bagi saya adalah agak terlalu awal, terutamanya di pihak UMNO sendiri untuk meletakkan calon-calon mereka menjadi bakal Menteri Besar ataupun mereka telah membuat ketetapan bahawa mungkin ada di kalangan mereka yang akan dilantik sebagai seorang Menteri Besar yang baru selepas ini. Mungkin bagi Prof terlalu awal untuk membuat jangkaan untuk kita semua, tetapi kalau kita dapatkan reaksi daripada beberapa ahli politik di Perak, Howard Lee misalnya, katanya apa yang berlaku semalam tidak mengejutkan, dan kita lihat akuan bersumpah telah pun diterima untuk menyokong Datuk Sarani Muhammad daripada Barisan Nasional. Mungkin masih terlalu awal untuk mengemukakan nama calon-calon baharu, tetapi dilihat seperti perkara ini sudah dijangkakan dan mungkin diaturkan juga sebelum ini. Apa pandangan Prof terhadap percaturan yang dimainkan di sini dan apa kesannya juga dinamiknya bersama politik pada tahap persekutuan? Okey, kalau kita melihat pada rentetan peristiwa yang berlaku, seolah-olah ia merupakan satu perkara yang telah dirancang. Ya, kerana kalau kita lihat kenyataan daripada Menteri Besar sendiri bahawa beliau tidak menjangkakan perkara ini akan berlaku, dan kita pun tahu bahawa selalunya undi percaya itu dibuat lebih kepada nak menyatakan kesokongan, nak menyatakan sokongan kepada kerajaan dan pentadbiran yang ada. Jadi sudah tentulah apabila hasil yang berlaku selepas daripada undi percaya itu berlaku sebaliknya, di mana kita dapati hanya 10 orang wakil rakyat di dalam Dewan Negeri yang menyokong Menteri Besar, sudah tentulah ia memberikan satu tamparan yang besar kepada kerajaan pimpinan Datuk Seri Fajar sendiri, yang kita lihat bahawa beliau merupakan timbalan Presiden Bersatu pada ketika ini. Walaupun Bersatu tidak mempunyai jumlah kerusi yang banyak, namun kesepakatan dalam gabungan kerajaan yang memerintah persekutuan dan ini menyebabkan beliau berjaya untuk meneruskan kesinambungan sebagai Menteri Besar sebelum ini. Namun kita melihat bahawa
di Perak sendiri telah ada sebelum ini perasaan tidak puas hati di kalangan kepimpinan UMNO sendiri kerana mereka merasakan dengan jumlah kerusi yang banyak, mereka sepatutnya diberikan kedudukan sebagai menteri besar di dalam pentadbiran negeri Perak. Namun apabila ia tidak berlaku, maka sudah tentulah kita dapati perasaan dan cakap-cakap terutama rungutan di kalangan UMNO Perak itu berterusan sehinggalah kepada apa yang terjadi semalam. Jadi sebab itulah saya katakan bahawa walaupun mungkin perancangan yang dilakukan oleh kepimpinan UMNO Perak untuk menggantikan menteri besar terutama di kalangan pemimpin UMNO sendiri adalah satu daripada perancangan mereka. Namun bagi saya, apakah keputusan itu akan memihak, itu belum lagi suatu perkara yang jelas. Kerana kita lihat senarionya boleh kita ambil daripada pelbagai sudut. Ya, kerana jika sekiranya PAS tidak masuk di dalam pembentukan kerajaan, maka UMNO tidak boleh membentuk kerajaan, mengetuai pembentukan kerajaan yang baru, ataupun jika bersatu sekiranya juga tidak bersetuju, maka juga tidak boleh. Jadi sudah tentulah banyak senario-senario yang akan berlaku, dan kita melihat apabila setiap ketua kumpulan parti-parti yang ada dalam Dewan Undangan Negeri telah dipanggil menghadap Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan, maka sudah tentulah gambaran kepada pembentukan itu sedikit demi sedikit akan timbul. Namun bagi saya adalah satu perkara yang masih awal untuk membuat spekulasi kepada siapakah yang akan menjadi menteri besar yang baru sebelum adanya gabungan. Jadi selepas adanya gabungan, maka bolehlah kita melihat siapakah tokoh-tokoh yang mungkin, walaupun Perak, kita tahu UMNO Perak sudah sedia maklum bahawa Datuk Syahrani merupakan calon yang telah dicadangkan lebih awal sebelum ini. Ya, sebelum kita melihat Datuk Sri Faizal sendiri yang terus dibenarkan untuk menjadi menteri besar, nama beliau juga adalah nama yang telah diketengahkan sebelum ini. Namun seperti yang saya katakan, senario itu masih tidak jelas. Walaupun di pihak UMNO mereka sudah mempunyai calon dan juga mungkin mereka telah menyatakan sokongan berdasarkan kepada akaun sumpah, namun dalam senario politik yang lebih luas berdasarkan kepada realiti semasa, bagi saya belum ada satu keputusan yang jelas untuk kita nak membuat satu-satu spekulasi. Baik, masih terlalu awal untuk membuat spekulasi dan untuk menggambarkan apa bentuk kerajaan baharu di Perak itu. Pandangan Profesor Dr. Ahmad Matadam Muhammad, penganalisis politik UUM. Terima kasih kongsikan pandangan berhubung dengan krisis politik di Perak.